Ya. Ya. Ya, wapen terus. Wapen. Ya. Oke, good. Ya. Good. Kaki. Ya. Bagus. Kaki. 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 Ya. Oke. Ya. Ya, hop. Oke, bagus. Oke. Terus. Terus. Bagus. Yo. Bagus. Ah. Ah, good. Ah. Bagus. Bagus. Lagi. Oke, bagus. Ya. Eh, Bill. Oke, good. Oke, sih. Lagi. Lagi. Oke, bagus sekali. Kayak gitu, enak. Ya. Ya. Oke, ayo lanjut. Kita layangan. Hop. Ya. Ya. Oke, good. Ayo lanjut. Hop. Ana. Ana. Hop. Hop. Ana. Ana. Hop. Hop. Ana. Oke. Sip. Yuk. Ana. Ana. Ah, gitu. Hop. Ana. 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 Oke. Mas, itu mas. Oke, bagus. Yuk. Ah. Hop. Hop. Ah. Oke. Hop. Hop. Oke. Okay. Nah, bagus. Oh, bagus sekali. Ya. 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 Sekali. Oke, okay, bagus. Ya. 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 Hop. Oke, ya. Hop. Hop. Bagus. Ah, ini bagus. Set, bagus. Set, set. Terus. Enak lagi. Oke. Oke,
Tenaganya, wari. Cukup. Kurangnya kencang, tendangannya kurang. Tendangannya kurang. Oh, ya. Sudah.